فالرضا فريضة والسخط حرام والقنوع راحة والطمع جنون لا يكثر همك ما قدر يكون. أنت والخلايق كلهم عبيد والإله فينا يفعل ما يريد. همك واغتمامك ويحك ما يفيد. القضاء تقدم فاغنم السكون لا يكثر همك ما قدر يكون. الذي لغيرك لا يصل إليك والذي قسم لك حاصل لديك. فاشتغل بربك والذي عليك في فرض الحقيقة والشرع المصون لا يكثر همك ما قدر يكون. شرع المصطفى الهادي البشير ختم الأنبياء البدر المنير. صلى الله عليه الرب القدير ما ريح الصبا مالت للغصون لا يكثر همك ما قدر يكون. الزم باب ربك واترك كل دون واسأله السلامة من دار الفتون. لا يضيق صدرك في الحادث يهون الله المقدر والعالم شؤون لا يكثر همك ما قدر يكون. يا قلبي تنبه واترك المجون قد ضمن تعالى بالرزق القوام في الكتاب المنزل نور للأنام. فالرضا فريضة والسخط حرام والقنوع راحة والطمع جنون لا يكثر همك ما قدر يكون. أنت والخلايق كلهم عبيد والإله فينا
يفعل ما يريد. همك واغتمامك ويحك ما يفيد. القضاء تقدم فاغنم السكون. لا يكثر همك ما قدر يكون. الذي لغيرك لا يصل إليك، والذي قسم لك حاصل لديك. فاشتغل برب. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، قال الإمام المؤلف والإمام العلامة الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ في كتابه مزن السكينة والسكون شرح قصيدة لا يكثر همك ما قدر يكون، إلى أن قال رضي الله عنه: وإن وقوف المخلوقين على أبواب المخلوقين أمر مشين، ولا بد أن ينقطع ويتلاشى ولو بعد حين. Muka surat 22. Dan sesungguhnya berdiri di hadapan pintu-pintu makhluk adalah sesuatu yang menghinakan, dan pada akhirnya akan terputus dan hilang bila-bila sekalipun. لكن شرف الوقوف على باب الحي الذي لا يموت شرف به يجوز الدرجات العلى من قام بحق ذلك الوقوف فلم يزل واقفا بوادي الفضل عاكفا فيه ينهل عليه جود الله في كل ساعة وحين. Akan tetapi kemuliaan seseorang berdiri di hadapan pintu yang maha hidup, yang tiada berakhir kehidupannya, adalah satu kemuliaan yang dengan meraihnya seseorang itu akan meninggi darjat yang tinggi di sisi Allah, dan sentiasa orang itu akan berdiri di hadapan pintu Allah untuk mengharapkan anugerah daripadanya, dan akan dianugerahkan daripada sifat pemurahnya Allah di setiap saat. Ianya adalah masih mengomentari atau mensyarahkan kalimat daripada bait syair al-Imam Abdullah bin Ali al-Haddad, ilzam baba rabbik, tetaplah kamu berdiri di pintu Tuhanmu. Maka kata beliau mengatakan, kalau seseorang itu berdiri di hadapan pintu makhluk untuk meminta bantuan, itu adalah sesuatu yang menyebabkan seseorang itu hina. Yani kita kalau nak meminta kepada orang, nampak kita ini malu, hina, rendah, sebab kita nak minta kepada orang lain. Akan tetapi kalau seorang itu berdiri di pintunya Allah, tidak hina. Orang yang berada di pintunya Allah adalah orang yang berhak mendapat darjat dan kemuliaan dari Allah. Ini perbezaan orang berdiri di hadapan pintu makhluk meminta bantuan, dan orang berdiri di pintu Allah juga meminta bantuan, meminta pemberian. Apa perbezaannya? Perbezaannya kalau orang berdiri di pintunya Allah, dia mulia. Apa sebabnya? Disebabkan dia telah meluahkan segala keperluannya hanya kepada Allah. Dan Allah adalah tempat untuk kita meminta segala bantuan dan pertolongan. Allahus Samad. Allah
tempat untuk memenuhi segala keperluan dan hajat kita. Faham dong? Ada perbezaan orang yang dia memerlukan bantuan antara berdiri di pintunya makhluk dan berdiri di pintunya Allah. Wa in kana li ayyi ahadin minkum matlabun diniyun aw dunyawiyun aw barzakhiyun aw ukhrawiyun falyunzilhu bibabi rabbih wal yas'alhu minhu wal yatawajjah ila Allah fi tahsilih. Orang yang berdiri di pintunya Allah, maka hajat apa yang ia mahukan daripada Allah, baik itu hajat dunia, hajat agama, hajat barzakh, hajat akhirat, maka dia boleh meluahkannya dan memintanya kepada Allah untuk mendapatkannya. Meminta agama maksudnya meminta tambahan iman. Meminta agama maksudnya meminta taufik untuk berbuat ketaatan. Meminta agama untuk mendapatkan darjat yang tinggi. Maka mintanya kepada Allah. Dunia, kalau yang diminta dunia, meminta sehat, mintanya kepada Allah. Meminta rezeki, minta juga kepada urusan keduniaan, minta juga kepada Allah. Minta sehat, minta rumah, minta zuriat, semua daripada hal-hal keduniaan yang kita nak minta, minta juga kepada Allah. Hendaklah dengan berdiri di pintunya Allah juga. Bila kita ingin meminta kepada Allah hal barzakh, kita minta kepada Allah nikmat kubur. Kita minta kepada Allah selamat daripada azab kubur. Kita minta kepada Allah boleh jawab soalan mungkar dan nakir. Ini minta hal-hal yang kita perlukan di barzakh. Dan apa saja yang kita minta juga kepada Allah daripada hal akhirat, yaitu selamat di padang mahsyar, selamat dalam titian sirat, selamat di timbangan, juga minta kepada Allah. Adakah kita boleh minta kepada makhluk, kepada seorang yang memiliki jawatan? Kita datang kepada dia, berdiri di pintunya, ketuk pintu, dibuka pintu. Apa yang boleh saya bantu? Saya minta tolong di barzakh nanti selamatkan saya daripada azab kubur. Boleh dia bagi? Wallah, makhluk yang kita minta belum tentu selamat. Kita kalau minta kepada manusia, permintaannya terhad, kemampuannya terhad, yang akan diberikan pun terhad. Tapi kalau meminta kepada Allah, tiada had, tiada batasan. Minta apa saja. Hal dunia, hal akhirat, hal barzakh, hal agama, semua boleh meminta kepada Allah dengan kita berdiri di hadapan pintunya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in kana li ahadin minkum marhubun min ayyi dhararin yakhafuhu fid din wad dunya wal barzakh wal akhirah falyunzilhu bibabillahi wal yasta'id minhu wal yastakfihi syarrah fa innal barrul latiful kafi fa innahu al barrul latiful kafi. Bila ada di antara kamu yang ingin meminta supaya diselamatkan daripada apa yang ia takutkan, baik takut akan hal-hal yang boleh menimpa dalam agama, takut akan hal-hal yang menimpa dalam hal dunia, takut akan hal-hal menimpa pada hal barzakh, takut pada hal-hal yang menimpa daripada hal akhirat, juga memintanya kepada Allah. Minta diselamatkan daripada semua itu pun juga meminta kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Meminta hal agama dilindungi daripada hal-hal yang menakutkan dalam agama, takut hilangnya iman, minta kepada Allah.
takut melemahnya keyakinan, minta kepada Allah agar dilindungi oleh Allah daripada semua itu. Takut akan berlaku hal-hal yang buruk pada harta kita, pada keluarga kita, minta juga kepada Allah. Takut akan api neraka, minta juga pada Allah. Maka apa saja yang kita takutkan daripada bahaya yang boleh menimpa kepada kita adalah meminta juga kepada Allah, yaitu dengan berdiri di hadapan pintunya Allah Subhanahu wa taala. Doa. Qala al-Imam al-Haddad wastaghfir rabbaka kulla hammin innahu subhanahul barrul latiful kafi was'alhu an yulbisaka thawba inabatin wa salamatin wa hidayatin wa awafi. Mintalah kamu dicukupkan oleh Tuhanmu daripada segala hal yang menyedihkan dan menyusahkan kamu. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala adalah Tuhan yang maha lembut dan maha mencukupkan hambanya daripada segala keburukan. Mintalah kepadanya untuk memakaikan kepada kamu pakaian bersandar kepada Allah, rapat dengan Allah, dan memberikan kepada kamu keselamatan, petunjuk dan juga afiat. Ya Allah. Fanahnu wal khalaiq muttaruna ila husni luzumi babil khaliq. Kita semua ini amat memerlukan untuk berada selalu berdiri di hadapan pintunya Allah yang maha menciptakan. Walakin ma aghraba an yakuna sahibul hajati wal ittirar jahilan li hajatihi wa ittirarihi. Akan tetapi alangkah menghairankan bila ada orang yang ada hajat, bila orang dalam keadaan keperluan, namun ia tak tahu apa yang diperlukan. Sudah berada di pintu Allah, tak tahu apa nak diminta. La haula wala quwwata billah. Diberikan anugerah oleh Allah iman, tak tahu apa yang patut dibuat kepada imannya. Diberikan oleh Allah keyakinan, tidak tahu apa yang patut dibuat dengan keyakinannya. Dianugerahkan oleh Allah kenal pada Allah, tak tahu macam mana nak buat dengan kenal pada Allah. Faham dong? Seakan-akan iman di tepi, aktiviti keseharian pun tak ada kaitan langsung. Berhadapan dengan Allah dalam salat, tak tahu apa dia buat. Berhadap dengan Allah dalam salat, pikiran pergi game. Berdiri di hadapan pintunya Allah ketika melakukan salat, fikiran pergi tempat yang lain, yang lara, yang melalaikan. Macam mana dia berada di pintu Allah, namun ia tak tahu apa yang diinginkan olehnya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini perkara yang menghairankan dan pelik, kata penulis. Fama ahwajana ila an nata'allama luzuma babir rahman. Alangkah kita sangat memerlukan untuk belajar berdiri di hadapan pintu yang maha pengasih dan bijak meminta kepada Allah. Fa'innal akabira lam yabrahu mulazimina baba maulahum. Karena sesungguhnya orang-orang yang mulia itu sentiasa berdiri di hadapan pintu Tuhan mereka. Al-Imam Al-Haddad mengatakan, lam azal bil babi waqif farhaman rabbi wugufi wa biwadil fadli akif fa'adim rabbi ukufi wa li husnil dhanni ulazim fahuwa khilli wa halifi wa anisi wa jalisi tula layli wa nahari. Katanya, aku sentiasa akan berdiri di hadapan pintu Allah untuk mendapatkan rahmat dengan aku berdiri di hadapan pintunya. Dan aku akan berada di lembah anugerahnya Allah dan sentiasa akan berada tetap dalam anugerah tersebut. Yani di tempat di mana Allah turunkan anugerah, aku nak pergi situ, aku nak duduk situ, aku nak tetap di situ. Di mana tempat anugerahnya Allah? Pada ketaatannya, pada perintahnya,
pada adab dan suruhannya, itu ada anugerahnya Allah. Tidak ada anugerah Allah akan diberikan pada orang yang lalai, orang yang tak peduli kepada umurnya yang diberi oleh Allah untuk tidak digunakan kepada hal yang baik. Pada anugerah Allah, pada tempat Allah anugerahkan pemberian, di situ aku nak duduk, di situ aku akan berada untuk mendapatkan anugerah. Fa'adim Rabbi uqufi, wahai Tuhanku, kekalkanlah aku berada di tempat curahan anugerahnya Allah. Dan dengan berbaik sangka aku akan berpegang. Sesungguhnya baik sangka pada Allah, temanku, sahabatku, penghiburku, setiaku sepanjang hari, panjang siang dan juga malam. Ya salam, wa hadha sayrun hamidun wa maslakun rasyidun wa tariqun sadid. Ini adalah jalan yang terpuji, jalan yang benar dan jalan yang kokoh. Menggambarkan bagaimana seseorang dalam setiap keadaan berada di pintunya Allah. Dalam keadaan senang, ia ingat Allah, ia berdoa kepada Allah, ia berharap pada Allah. Dalam keadaan susah, ia berada di pintunya Allah, dia berharap kepada Allah, dia ingat juga pada Allah. Faham dom? Yani ingat sentiasa berada di pintunya Allah dalam suka dan duka, dalam keadaan senang, dalam keadaan sukar. Tidak hanya dalam keadaan sukar ingat Allah, dalam keadaan musibah ingat Allah, dalam keadaan nikmat dia lupa Allah. Tak? Faham dom? قال فدعاء وابتهالي شاهد لي بافتقاري أنا عبد صار فخري ضمن فقري واضطراري قد كفاني المربي من سؤالي واختياري. نعم. ومن وقف على الباب بالأدب رحمة وفتح له الباب. Barang siapa yang berdiri di hadapan pintu dengan adab, dengan sopan, maka pasti akan dirahmati orang itu dan pintu akan dibuka untuknya. ولا يعكف على ذلك الباب ويلازم الوقوف عليه بحسن الآداب إلا خاصة الخلق من أولي الألباب. Dan tiadalah orang itu akan sentiasa berada di pintunya Allah, kekal berada di situ dengan penuh adab, melainkan orang-orang yang terpilih daripada sekian ramai makhluknya Allah, daripada orang-orang yang berakal. Menggambarkan bahawa seseorang itu bila ingin berharap kepada Allah, bila ingin berdoa kepada Allah, jangan putus asa. Berdoa kepada Allah adalah berdiri di pintunya Allah. Berdoa kepada Allah adalah mengharapkan pemberian daripada Allah. Dan tidak akan berganjak atau berpindah daripada pintunya Allah kepada pintu yang lain walaupun pemberian daripada Allah belum kunjung tiba. Ia tidak putus asa. Ia tidak ada buruk sangka, kenapa aku tak diberi padahal aku dah minta. Aku sudah berdoa, aku sudah menangis, aku sudah salat hajat, aku sudah begini, aku sudah begitu. Orang yang berdiri di pintunya Allah Subhanahu wa taala, dia berdiri, dia doa, dia buat, dia beramal, dia tak berganjak daripada situ. Apa sebabnya? Disebabkan dia berada di tempat yang betul. Wa inna a'la fursatin tajiduha fil hayati an tatazawwada fiha li husni liqah. Sesungguhnya peluang yang paling baik bagi seseorang di dunia ini adalah berbekal untuk berjumpa dengan Allah. Apakah tujuan daripada kita hidup ini, penghujung daripada hidup ini? Jumpa dengan Allah. Sepanjang manapun orang diberi umur, akhirnya pun berakhir juga. Dan pengakhiran itu bukan pengakhiran hilang, tapi pengakhiran perjumpaan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Afa hasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un. Fata'ala Allahul Malikul Al-Haq. Adakah kamu menyangka hidup di dunia ini hanya hidup saja sia-sia, tak ada apa-apa yang berlaku? Dan kamu menyangka kamu tak akan kembali kepada Allah? Adakah itu sangkaan kamu? Maha suci Allah untuk berbuat demikian. Laki-laki akan meninggal jumpa dengan Allah. Perempuan akan meninggal pun juga jumpa dengan Allah. Kalangan kanak-kanak meninggal pun jumpa dengan Allah. Kalangan dewasa meninggal jumpa dengan Allah. Orang jawatan meninggal jumpa dengan Allah. Orang tak ada jawatan meninggal pun jumpa dengan Allah. Semua. Fatalgahu wa huwa radin annak. Yang diharapkan adalah perjumpaan dengan Allah dalam keadaan Allah ridha ke atas kamu. Famulkud dunya bima fiha la yusawi fid darajah wal rif'ah wal makana was sa'adah wa idrakil haqaiq wal ladzah ala dawami dharratan mimma tajiduhu man kasaba lahdatan fil adabi ma'allahi tabaraka wa ta'ala. Kata beliau mengatakan, kerajaan keduniaan ini, yakni kenikmatan keduniaan yang penuh dengan segala kenikmatan, tidak dapat menyamai sedikit pun daripada satu darjat yang Allah berikan, daripada kebahagiaan yang Allah berikan, daripada kelezatan yang Allah berikan kepada orang yang berdiri di hadapan pintunya Allah. Yani kalau ada orang diberi dunia dan seisinya, diberi segala-galanya, segala kekayaan dia punya, berbandingkan satu darjat yang diberikan oleh Allah kepada orang yang berdiri di pintunya Allah walaupun tak punya apa-apa, maka satu darjat yang Allah berikan kepada seorang yang berdiri di pintunya Allah lebih bermakna berbandingkan kepada orang yang mendapatkan kenikmatan dunia dan seisinya. Faham dong? Ada kata-kata mereka para arifin, kata-kata orang yang dha'iq, yang dapat rasa. Makanya dikongsi kepada kita supaya kita sedar bahawa kedudukan dan ketinggian serta kenikmatan yang didapat oleh orang yang berdiri di pintunya Allah jauh lebih nikmat daripada dunia ini. Jauh lebih nikmat daripada jawatan dan juga kenikmatan kebendaan. La ilaha illallah. Semoga Allah anugerahkan kepada kita nikmat dan lezatnya dekat dan berdiri di pintunya Allah Subhanahu wa ta'ala, untuk kita tidak berdiri di pintu orang lain. Amin, amin, amin. Wa jam'u al-mali ma'a tadyi' al-adabi ma'a Allah Subhanahu wa ta'ala wa kadhalika al-iwa'u ila ash-shahawati wal i'timad ala ghairillahi la yughni ashabuhu syai'ah. Orang yang hanya tergelincir kepada maksiat dan juga mengikuti kepada syahwat dan juga mengabaikan adab-adab berdiri di hadapan Allah tidak akan mendapatkan apa-apa kenikmatan sedikit pun. Wala yanfa'uhum abadan, kama akhbara ta'ala an halil musyrikin biqaulih falamma ra'aw ba'sana qalu amanna billahi wahdahu wa kafarna bima kunna bihi musyrikin. Ketika mereka, yakni orang-orang yang mendahulukan kenikmatan keduniaan daripada iman, mereka yang mendahulukan kebendaan berbandingkan beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, ketika mereka melihat azab akan menimpa kepada mereka, mereka mengatakan, amanna billah, khalas kita beriman dah kepada Allah, kita sekarang nak beriman dah kepada Allah dah. Wa kafarna bima kunna bihi musyrikin, kita tak nak, kita sekarang ini dah kufur
dengan apa-apa yang dulu kita pernah di dunia. yakni apa dia punya kenikmatan, dia punya keyakinan pada sembahan berhala yang dulu dirasakan nikmat, sekarang dah tak percaya lagi, dah tak ada guna. Penyesalan di saat azab akan menimpa kepada mereka di akhirat. Wa qala ta'ala falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'au ba'sana sunnatallahi allati qad khalat min ibadihi wa khasira hunalikal kafirun. Tiada akan mendatangkan manfaat kepada mereka iman mereka kepada berhala-berhala ketika berada dunia, iman mereka kepada kebendaan dan keduniaan. Mereka dulu merasa mengatakan hebat dengan keduniaan, gah dan sombong dengan kemewahan. Mereka mengatakan boleh berbuat segala-galanya dengan kemewahan, dengan keduniaan. Alangkah ramainya di zaman kita sekarang pun juga orang yang mengatakan boleh buat apa saja dengan duit, atau dengan jawatan, atau dengan kekuasaan. Kita ambil kuasa, kita boleh buat apa saja. Kita miliki segala duit, kita boleh buat apa saja, kita boleh beli apa saja. Ketika mereka merasa gah dengan hartanya atau dengan kedudukannya tanpa iman pada Allah, maka bila mereka sedang dihukum, melihat hukuman akan datang kepada mereka, baru mereka menyesal. Katanya tak ada makna dah. Wa farihu bima indahum min al-ilmi fakadzabu ar-rusul fahaqa bil ladzina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un wa idza aradta an ta'rifa kayfa as-sidqu fi luzumil bab faqta'il asbab. Kalau kamu ingin tahu adakah kamu benar berdiri di hadapan pintunya Allah, maka putuskanlah segala ketergantungan kepada sebab. Bila mana kamu ingin tahu berdiri di pintunya Allah, putuskanlah ketergantungan kepada sebab. Maksudnya adalah sebab tetap diambil namun tidak bergantung pada sebab. Sebab dijadikan sebab oleh Allah kerana ia adalah sunnatul kaun, yakni ketetapan yang Allah tetapkan pada undang-undang dunia ini, di mana manusia diperintah beribadah kepada Allah dengan mengambil sebab, namun tidak diperintah oleh Allah untuk bergantung dengan sebab. Perbezaan daripada orang yang mengambil sebab dan bergantung dengan sebab dengan orang yang mengambil sebab namun meletakkan ketergantungan kepada yang menjadikan sebab. Baginda Rasulullah SAW memerintahkan kita berubat. Namun Nabi bersabda, kalau yang menyembuhkan adalah Allah, bukan ubat. Jadi adakah kita perlu bergantung kepada Allah tanpa berubat kalau sakit? Kita mengambil ubat karena Allah suruh kita mengambil ubat. Kita berubat karena Nabi suruh kita berubat. Maka mentaati perintah Allah dan Rasulnya mengambil sebab, itu adalah satu ibadah. Namun meletakkan ketergantungan kepada yang menjadikan sebab, yaitu Allah, adalah satu ibadah yang kedua. Faham tak? Allah jadikan orang itu berilmu dengan belajar. Belajar adalah sebab. Menjadi orang yang berilmu adalah hasil yang diberi oleh Allah melalui sebab. Namun terkadang ada orang belajar tapi dia tidak pandai. Ada orang berubat namun dia tidak sembuh. Ada kalanya orang tak pergi berubat, dia sembuh. Ada kalanya orang tidak belajar namun diberi ilmu laduni. Oleh sebab yang demikian, Allah Subhanahu wa ta'ala menjadikan sebab
disebabkan oleh kerana usaha seseorang dalam mengambil sebab itu dinilai satu ibadah. Jadi orang yang mengambil sebab akan diberi pahala oleh Allah disebabkan oleh kerana mentaati perintah Allah atau Rasulnya dalam mengambil sebab. Orang belajar walaupun tak pandai, belajarnya itu satu ibadah. Orang berubat walaupun tak sembuh, berubatnya itu pun satu ibadah. Faham dong? Dan perbezaan orang yang mengambil sebab dan bergantung kepada sebab. Kalau ia belajar lalu tak pandai, kenapa aku tak pandai? Ini mesti ada salah ini. Ya, ini menyalahkan kepada usahanya. Aku sudah berubat, kenapa tak sembuh? Sebab yang menyembuhkan bukan ubat. Yang menyembuhkan bukan dokter. Ubat dan dokter adalah asbab. Nah, walihada kalau barang siapa yang ingin tahu dirinya itu berdiri di hadapan pintunya Allah, faqta'il asbab. Putuskanlah ketergantungan kepada sebab. Bermakna, kalau kita meminta kepada Allah apapun yang kita minta, bila tidak kunjung tiba apa yang kita minta, jangan berpindah daripada pintunya Allah. Kerana yang kita cari adalah sejauh mana kita mentaati perintah Allah pada segala-galanya. Kita tidak diperintah oleh Allah untuk beribadah kerana untuk diberi pahala. Kalau tak diberi pahala, kita tak nak ibadah. Kita bukan ada transaksi seperti itu macam jual beli. Kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk beribadah, baik diberi pahala atau tidak, itu hak Allah Subhanahu wa taala. Naam. Wa watrukul ladun. Dan pada bait yang kedua, watrukul ladun, yakni urfud kulla qati'in yaqta'uka anillahi wa an rasulih. Tolaklah segala apa yang menghalang dan memutuskan perhubungan kamu daripada Allah dan Rasulnya. Wa takhallas minhu, dan lepaskanlah kamu daripada ketergantungan itu. Falaysa fihi khairun laka wala sa'adata wala rif'ata bal fihi dhurruka. Meletakkan ketergantungan kepada hal-hal yang memutuskan diri kamu daripada berhubung dengan Allah, maka hal-hal itu tiada kebahagiaan, tiada kedudukan, bahkan membawa mudarat kepada kamu. Bagian bait syair yang kedua ini akan dibahaskan pada pertemuan yang akan datang. Ada seorang yang diduga oleh Allah Subhanahu wa taala dengan dugaan diambil satu kakinya, yakni karena sakit, dan akhirnya dipotong kakinya. Maka ketika dipotong kakinya, dia mengatakan kepada Allah, "Ya Allah, segala puji bagi Engkau yang telah mengambil daripada aku satu kaki dan masih membiarkan untuk diriku kaki yang lain dan juga tangan yang masih boleh bergerak." Walaupun diduga oleh Allah diambil kakinya, tapi tetap dia berdiri di pintunya Allah. Dia tidak kesal, dia tidak protes, dia tidak lemah semangat, dia tidak berkurang imannya, dia tidak tidak menyikapi Allah dengan menolak ketentuan yang berlaku kepada dirinya. Bahkan dia ridha dengan apapun yang ditentukan oleh Allah, walaupun ianya adalah berat dugaannya bagi seseorang. Dan kita perlu untuk menyikapi Allah
dengan sebaik-baik mungkin, walaupun dalam bentuk walaupun diduga oleh Allah dengan dugaan yang berat. Jangan sampai dugaan itu mengalahkan harapan kita untuk tetap dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai beratnya dugaan memburukkan prasangka kita pada Allah Subhanahu wa taala. Namun lihatlah pemberian yang lebih besar diberikan oleh Allah melalui musibah dan dugaan yang besar diduga seseorang itu oleh Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala jadikan kita dalam golongan orang-orang yang sentiasa berdiri di pintunya Allah, dan Allah sikapi kita dengan ihsan dan bukan dengan dugaan. Rabbana la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Allahumma ij'alna min abidikal ihsan la min abidikal imtihan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanir-Rahim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. ربنا لك قبل منا. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. بارك الله فيكم يا طلاب. الزم باب ربك واترك كل دون واسأله السلامة من دار الفتون. لا يضيق صدرك في الحادث يهون. الله المقدر والعالم شؤون. لا يكثر همك ما قدر يكون. يا قلبي تنبه واترك المجون. قد ضمنت تعالى بالرزق القوام في الكتاب المنزل نور للأنام. فالرضا فريضة والسخط حرام والقنوع راحة والطمع جنون. لا يكثر همك ما قدر يكون. أنت والخلائق كلهم عبيد والإله فينا يفعل ما يريد. همك واغتمامك ويحك ما يفيد. القضاء تقدم فاغنم السكون. لا يكثرها